Beliau juga orang luar di dari tempat sebelum bertanding di Bandar Tun Razak. Jadi terpulang kepada pengundi untuk buat pilihan. Begitu kata calon Pakatan Harapan PhD Parlimen Bandar Tun Razak, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail menjawab dakwaan lawannya, Datuk Kamarudin Jaafar daripada Perikatan Nasional PN. Semalam, Kamarudin menyifatkan Dr. Wan Azizah adalah orang luar di Parlimen Bandar Tun Razak kerana pengurusi penasihat PKR itu adalah penyandang Parlimen Pandan. Dr. Wan Azizah berkata, Kamarudin yang bertanding di Parlimen Bandar Tun Razak atas tiket PKR pada PRU14 dan kini menjadi calon PN sebelum itu adalah ahli Parlimen Tumpat Kelantan. Beliau berkata demikian selepas berkunjung ke rumah beberapa penduduk di Perumahan Awam Seri Sabah di Kuala Lumpur hari ini. Mengenai kempennya, Dr. Wan Azizah berkata, disebabkan bertanding di kawasan baru, beliau akan bertemu seramai mungkin pengundi untuk mengetahui masalah mereka. Dr. Wan Azizah memulakan kempen PRU15 di Bandar Tun Razak hari ini dengan melakukan tinjauan di Pasar Pagi Jalan Johor bermula jam 9.15 pagi sebelum ke Pusat Penjaja Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL. Saya pulanglah kepada pengundi-pengundi. Kalau nak kata orang luar tu, Masa 2018 tu, kita tahulah bagaimana kan. Jadi, terima kasihlah memberikan kita peringatan.